Assalamualaikum salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang Salam Ramadan yang ke abang terlupa yang ke berapa tapi yang penting kita puasa jadi terima kasih sangat-sangat sudi hadir dengarkan cerita abang kali ini dan hari ini abang nak ceritakan satu cerita yang agak panjang juga berkenaan dengan pengalaman seorang lelaki belajar dekat satu tempat tapi pengalamannya abang bahagikan kepada tiga supaya senang abang ceritakan dan senang semua untuk kita faham. Jadi sebelum kita mulakan cerita, abang saja nak ingatkan abang ada bawa promosi sambal lara, beli tiga paket, dapat RM32.90 selalunya beli beli 3 paket di dengan harga RM38 tapi dikurangkan menjadi RM32. Abang harap ini adalah salah satu cara untuk abang membantu siapa-siapa yang nak beli sambal lara. Beli 3 paket dapat RM32.90. Abang kurangkan 15%. Jadi itu salah satu abang punya usaha lah untuk membantu. Jadi sebelum kita mulakan cerita, marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Ta'ala. Semoga Allah panjangkan umur, murahkan rezeki, berikan kesihatan yang baik untuk kita semua dan permudahkan segala urusan kita dunia dan di akhirat maklumlah kita bulan Ramadan doanya sedang dimakbulkan Allah dan semoga Allah memberikan syurga buat mak ayah kita di atas jasa-jasa mereka yang telah mendidik dan membesarkan kita jadi tanpa membuang masa abang mulakan cerita kali ini dengan auzubillahi rajim. bismillahirrahmanirrahim Cerita kali ini berlaku di negeri Melaka. Lokasinya memang abang tahu, betul-betul abang tahu. Memang abang pernah dengar cerita yang pelik-pelik daripada lokasi yang yang abang nak ceritakan ni. Kisah ni diceritakan kepada abang oleh seorang lelaki andak, bekas pelajar dekat situ pada tahun 2014. Waktu dia mula-mula masuk belajar dekat kolej tu. Ceritanya dia kata, bila dia dapat tawaran belajar dekat kolej, dia punya happy Sebabnya, kursus yang diminta tu adalah kursus yang dia dapat Kira cerahlah masa depan ha, Satu benda yang cerah masa depan Bila dia masuk belajar, dia kata Benda yang paling dia agak gusar ia, iaitu Keadaan dalam kolej tu, kawasan kolej tu yang dekat Melaka ni Dia punya suasana agak suram tak tahulah apa ceritanya apakah rahsianya tempat ni dia petak pernah dengar dia tak pasti tapi masuk-masuk je -masuk suram sampai mak ayah dia sendiri beritahu yang tempat dia belajar ni lain macam dia pun pendam majalah sebab dia kata tujuan dia datang dekat sini adalah untuk belajar dan dia harap Allah memberi pertolongan yang penuh Yelah sebab niatnya bagus nak belajar jadi, bila sampai-sampai daftar semua masuk dekat dalam asrama, rupanya asramanya dalam bentuk dom. Satu bilik ada 8 orang dan semuanya kalau lelaki laki lah, kalau perempuan-perempuan lah. Dan kolej ni juga ada yang Cina, ada yang India, ada yang Sabah, Sarawak. Jadi, dia kata banyaklah dia bergaul-gaul dekat dalam tu. Dalam bilik dia ada 8 orang, 8-8 ni boleh kata kamceng lah tapi dia tak tahulah sejak hari pertama dia jejakkan kaki ke kolej tu dia mula mengalami peristiwa-peristiwa pelik bukan dia aja tapi kawan-kawan dia yang lain pun mengalami peristiwa pelik tapi yang dia ceritakan kali ini adalah peristiwa yang dialami dengan dia pada hari kejadian mula-mula dia kena kacau pada waktu tu dia tak ada kelas tengah hari dia ada kelas pagi lepas habis kelas makan makan tengah hari dekat kafe dekat kantin uh, makanan disediakan lepas tu dia pun baliklah dekat asrama dengan kawan-kawan dia ni ramai-ramailah dalam berjalan lapan orang ni dia adalah orang yang terakhir bila dia berjalan sampai dekat asrama masing-masing masuk dalam bilik asrama di dia dia orang yang terakhir tutup pintu bilik dom dia orang Waktu dia tutup pintu, tengah hari ni dia kata, tiba-tiba dia nampak macam ada budak menjengkit-jengkit jalan dekat depan pintu bilik dia. Jadi dalam otak dia mungkin anak pensyarah ataupun anak warden, cepat-cepat dia buka pintu nak tengok budak tu yang mana. Tapi dia punya terkejut, pandang kiri, pandang kanan, budak tu dah tak ada. Jadi dia kata jangan-jangan tempat ni betul-betul ada ceritanya ataupun tempat ni betul-betul keras. Ah tak apalah dia kata dia pendamkan perasaan ajalah. Dia teruskan je masuk dalam bilik teruslah borak-borak dengan kawan dia. Malam tu tidur macam biasa. Cuma biasalah kalau orang yang dekat Melaka ni tahu bila malam atau atau siang cuaca dekat Melaka ni agak panas sikit. Jadi ada di antara kawan-kawan dia yang dalam bilik turunkan tilam ke lantai. Dalam bilik tu katil ni double decker ada atas ada bawah tapi ada seorang kawan dia ni mungkin dia tak rasa sejuk dia turunkan katil ke bawah dengan harapan bila katil tu menempel dekat lantai dia akan senang tidur. Waktu ni kata dia kata semua orang tengah tidur. Termasuklah anda pun tengah tidur. Tengah-tengah dia tidur sedap-sedap lebih kurang pukul 1-2 pagi. Tiba-tiba diorang semua dikejutkan dengan satu suara jeritan yang sangat kuat dan jeritan tu betul-betul kasar pada waktu tu diorang masih lagi nak mengenali satu sama lain kan tak adalah nak kenal sangat jadi bila dengar seorang menjerit tu tak boleh nak pastikan siapa yang menjerit jadi bila dengar jeritan semua ke-88 orang yang ada dalam bilik tu terbangun buka lampu tanya siapa yang menjerit rupanya yang menjerit adalah kawan yang tidur dekat lantai jadi kawan ni, yang lain tu tanyalah kenapa kau tiba-tiba menjerit dia kata ada tak antara orang yang pijak dada aku tapi dia orang kata tak ada siapa pun yang terbangun sebab semuanya tengah tidur walaupun bilik tu gelap tapi masih lagi boleh nampak cahaya daripada luar daripada bulan ataupun daripada cahaya lampu dekat luar jadi dia kata memang tak ada orang yang terbangun memang tak ada orang yang pijak Padahal budak yang kena pijak tu kata, memang dia tengok keadaan sekeliling seperti ada seseorang lelaki yang tubuhnya tinggi datang pijak dada dia waktu dia tengah tidur. Waktu tu dia kata, dia tengah tidur, tiba-tiba budak orang tu pijak, buatkan dia terbangun dan dia cuba alihkan kaki yang pijak dada dia tu. Sebab itu dia menjerit. Bila dia menjerit, kawan-kawan dia lain semua bangun. Buka lampu, tengok tak ada siapa pun. Semua pada waktu tu keadaan kawan-kawan dia tengah bangun sama dengan dia. Jadi pada waktu tu tahulah kebanyakan daripada budak yang dalam bilik tu ada sesuatu yang pelik. Terutama dengan si anda. Anda kata dua kali peristiwa hari yang sama. Budak melintas dan juga kawan dia kena pijak. Lain macam. Jadi anda kata, apa kata malam ni kita tidur, kita nyalakan satu lampu. Daripada banyak-banyak lampu yang ada, kita nyalakan satu lampu untuk mengelakkan peristiwa pelik berlaku seterusnya. Jadi semuanya setuju. Hari seterusnya berlalu seperti biasa. Nak jadi cerita. Pada satu malam, anda kata dia entah kenapa lah lebih kurang pukul 2 pagi. Padahal pada waktu tu pukul 2 pagi, ramai je kawan-kawan dia yang baru tidur. Biasalah budak asrama, pukul 1 baru tidur, pukul 2 baru tidur. Tapi pada waktu tu semua kawan-kawan dia dah tidur. Tiba-tiba dia terasa nak kencing. Dia pun bangunlah. Berani dia kata sebabnya kawan-kawan dia baru je lelap mata. Baru je mengatur-ngatur kepala. Jadi dia pun buka lah nak keluar daripada dom dia tu, bilik dia nak pergi ke bilik air. Bilik air terletak dekat sebelah kanan pintu masuk. Jadi dia pun buka pintu toleh kanan. Tak ada orang. Jadi dengan kata lain tak apalah dia kata. Dia boleh je boleh jalan. Walaupun keadaan sangat sunyi. Entah macam mana dia kata. Tiba-tiba dia rasa macam nak toleh ke kiri. Dia pun toleh ke kiri. Dia nampak di hujung balkoni ada seorang perempuan dengan keadaannya rambut panjang dan putih tak payah abang nak explain walaupun Ramadan dia berdiri dan tiba-tiba dia terbang ke atas hilang dia di celah-celah pokok Waktu tu kata anda tak jadi dia nak kencing, tutup balik pintu, sambung tidur. Besok pagilah kencing. Bila besok pagi, bangun tidur, dia cerita dengan kawan-kawan dia dua peristiwa yang dia alami. Nampak makcik rokes yang tengah terbang secara perlahan-lahan menghilang di celah-celah pokok dan juga dia nampak budak tu yang kawan dia juga pun sama dia tak puas hati siapa yang pijak dada dia jadi dengan kata lain tiga peristiwa ni cukuplah menjadikan bilik dia ni betul-betul misteri dan selang beberapa malam anda sekali lagi kena peristiwa yang pelik juga Waktu tu masih lagi awal malam Lebih kurang pukul 10 malam Dia beranilah sebab dia kata Kawan-kawan dia masih belum tidur Dia pun jeng-jeng baldi Nak pergi mandi Terlupa nak mandi petang Mandi malam lah dia kata Waktu nak mandi tu Dia memang cepat-cepat pergi ke bilik air Nak jadi cerita Bilik air tu terletak dekat tepi tangga Waktu dia nak masuk bilik air Dia nak mandi Tiba-tiba dia nampak Selembar kain merah bergerak ke atas menaiki tangga tak jadi mandi masuk balik bilik asrama minta kawan temankan lepas kawan-kawan temankan barulah dia berani nak mandi dia kata cukuplah dia kata ini memang peristiwa pelik waktu awal-awal dia duduk dekat asrama tu jadi bahagian yang kedua adalah peristiwa sambungan Jadi selepas dia mengalami peristiwa pelik-pelik macam ni, dia dengan kawan-kawan dia -kawan yang satu asrama tanya dengan budak-budak lain ada tak mengalami peristiwa pelik-pelik. Pada waktu tu tak ramai budak yang mengalami peristiwa yang ekstrim macam dia. Jadi anda dengan kawan-kawan ini -kawan bertanyalah dengan warden, apa rahsia bilik dia orang? Tapi warden kata tak ada apa-apa. Engkau ni banyak berangan, banyak tengok cerita hantu, ah ha, itu pasalan tu ikut kau. Abang harap dia tak ikut abang walaupun kamu menceritakan, menceritakan kisah seram. Okay. Jadi dia kata e, itu banyak cerita, eh, banyak cerita, banyak nengok cerita tu tu pasal lah benda tu ikut. Jadi dia orang ni lapan orang pendam je lah tak ada masalah lantak lah tak lah tak nak bagi tahu. Jadi pada hari Jumaat minggu seterusnya dia orang ni pergi outing sebab pada waktu tu tak ada kelas kelas tak ada nak jadi macam itu pula lepas tu uh, cuti Sabtu Ahad jadi petang tu tengah hari tu diorang pergilah pergi ramai-ramai lapan -ramai orang ni pergi ke Bandar Melaka bershopping-shopping lah beli apa-apa yang patut nak jejak-jejak ke petang lah nak kompat masa tu diorang pun balik semula ke asrama pergilah dekat Dewan Makan sebab Dewan Makan sediakan minum petang tengah-tengah minum petang tiba-tiba dia dengar announcement pengumuman daripada pihak kolej minta semua budak-budak yang masih lagi ada di asrama yang tak balik bercuti Sabtu Ahad petang Ahad kan selalunya eh petang Ahad petang Jumaat kan selalunya memang budak-budak dah banyak balik kan jadi mana-mana budak yang masih lagi tinggal dekat asrama diminta berkumpul dekat de, dekat padang abang cakap dekat dewan jadi anda dengan kawan-kawan ni dan beberapa orang lain pun dengan tepi pinganya duduk dekat dalam dewan makan tu dekat bila dengar pengumuman macam tu jomlah dikata ramai ramailah kita berkumpul dekat padang eh ah padang bila dekat kawasan lapang lah tu sampai dekat kawasan lapang tu rupanya dah ada pengarah tempat dia belajar warden dan juga beberapa orang ustaz. Jadi dia pun berkumpul lah. nak dengar apa pengumuman ke ada bacaan Yasin ke malam ni ke. Rupanya pengumuman tu bagi tahu ada seorang budak hilang. Budak tu hilang sewaktu tengah solat Zuhur. Waktu solat Zuhur dia dengan kawan-kawan dia, tiba-tiba budak tu bila kita baca tahiyat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi, hey, dia hilang. Budak tu dah tak ada. Kawan-kawan dia ingat dia pergi tandas tak pun dia pergi balik bilik. Lepas tu kawan-kawan dia pergilah masuk dalam kelas belajar macam biasa. Tapi budak yang hilang ni tak masuk dalam kelas. Jadi bila petang tu kawan-kawan dia cari budak ni tak jumpa. Jadi tu yang menyebabkan semua pelajar-pelajar yang tinggal pada petang tu yang masih tersisa diminta berkumpul tujuannya akan dibahagikan dalam beberapa grup dan cari budak tu mana perginya jadi anda dengan kawan-kawan dia pun berpecahlah dikumpulkan berpecah dalam beberapa grup dan diorang dihantar ke tempat-tempat yang uh, tertentu macam seolah-olah pihak kolej tahu tempat-tempat tertentu yang boleh dikatakan misteri Kelu dia punya geng anda punya geng diminta untuk ke blok E iaitu blok yang paling belakang sekali tapi yang yang terasa macam seram jugalah dia kata waktu tu dah petang dia kata dan ustaz bagi tahu bila sampai dekat tempat yang disuruh diorang diminta untuk azan salah seorang daripada diorang volunteer diminta untuk azan jadi anda dengan kawan-kawan dia pergilah ke belakang blok E dan salah seorang daripada kawan dia pun azan habis sahaja azan komen merdu azannya tiba-tiba salah satu grup yang ditugaskan uh, mencari di tepi tebing tinggi ada suara orang menjerit dan suara tu sangat kuat. Jadi anda dengan geng-geng dia ni bila dengar suara orang menjerit, tak tunggu, berlarilah, pergi ke arah suara yang menjerit tu. Bila dia orang sampai dekat situ, rupanya kawasan situ adalah kawasan berpagar dan luar daripada pagar tu dia ada macam bukit yang sangat tinggi. Jadi bila anda sampai yang dia nampak kebanyakan budak-budak cuba memanjat bukit tu dalam keadaan merangkak-rangkak sebab bukit tu sangat curam. Anda ni pelik dah kenapa pula ramai-ramai keluar daripada pagar melalui lubang kecil lepas tu panjat bukit tanya dengan budak yang ditugaskan mencari mengazan kat kawasan tu dah kenapa ramai-ramai panjat bukit ni dia kata kita orang bila sampai dekat sini azan lepas azan kita orang nampak budak yang hilang tu kawan kita orang yang hilang tu berada di luar pagar dan lepas tu yang jadi peliknya budak yang hilang tu berlari naik atas bukit padahal bukit tu betul-betul curam mustahil dia boleh lari Lari cantik lah Mesti kata Naik sampai ke atas Seperti hilang Jadi bila nampak kawan-kawan Kawan-kawan dia nampak Budak tu berlari atas bukit Dia orang pun tak tunggu lama Dia orang pun masuk dekat celah Kawasan pagar yang terbuka tu Dia orang pun manjat lah bukit Ingatkan boleh berlari Macam budak tu Rupanya bukit tu betul-betul curam Sampai kan dia orang terpaksa panjat Sampai panjat yang Tangan dengan kaki melekat dekat tanah Memanjat betul padahal budak yang dikatakan hilang tu hanya berlari je berlari dengan dua kaki ayam cantik je jadi bukan setakat pelajar-pelajar aja yang tolong panjat nak cari budak tu dekat puncak bukit. Ustaz pun sama. Ustaz bawa geng, 3-4 orang manjat bukit tu. Jadi yang si andak ni tengok je lah apa yang berlaku. Bila sampai dekat atas bukit tu, memang diorang jumpa budak yang hilang tu dalam keadaan yang ketakutan. Macam budak tu muka dia pucat lesi dan ustaz bawa turun. Apa macam terfikir? Macam mana diorang buat turun budak tu? Manjat macam nak gila, turun berguling. Kalau berguling tu okelah okay membelongsor tu okelah okay kan ini tak tahulah macam mana dibawa turun tapi budak tu dibawa turun lah bersama-sama dengan ustaz dan kawan-kawan dia yang dah memanjat pada waktu tu, jadi bila budak tu dibawa turun, budak tu dia pun diserahkan kepada keluarga sebab mula-mulanya Kawan-kawan anda ingat termasuklah dengan anda budak tu akan direhatkan ke asrama. Tapi tak kenapa pihak kolej terus hantar budak tu ke rumah budak tu. Suruh budak tu berehat dekat rumah untuk mengelakkan perkara-perkara buruk berlaku. Mula-mulanya diorang tak faham, tapi akhirnya diorang buat kesimpulan sendiri. Mungkin peristiwa yang sama pernah berlaku dan untuk mengelakkan daripada dia berlaku lagi budak yang sakit mestilah dihantar balik rumah dan mesti ada rahsia dekat tapak kolej tu besok paginya pihak Darul Syifat dipanggil untuk buat bacaan Yasin bacaan Yasin satu hari semua lelaki perempuan diminta turun buat bacaan Yasin sama-sama dan air Yasin diletakkan di tengah-tengah ruang bacaan Selepas tu, Ustaz Darus Syifa tu ambil ayat Yasin yang telah dibacakan Yasin tadi, pergi ke setiap asrama budak lelaki untuk direnjis-renjiskan air itu. Dengan kata lain, itu adalah salah satu bentuk usaha pendinding dalam perubatan Islam. Okay. Bila Ustaz tu sampai masuk dekat dalam bilik asrama si anda dengan kawan-kawan dia ni, Ustaz tu terdiam. Macam seolah-olah bilik ni ada sesuatu yang tak dapat nak dijelaskan. Macam creepy mipi, scary Mary lah bilik tu. Jadi ustaz tu pun terus baca, dia renja-renja di sekeliling bilik dan dia pun keluar. Dia kata kalau ada apa-apa, baca salawat Nabi banyak-banyak, baca Allahu Akbar banyak-banyak kalau nampak apa-apa. Okay. Jadi ustaz tu pun balik. Selang 2-3 hari, pada waktu tu malam, Kebanyakan daripada budak bilik anda dah tak ada balik kampung. Tinggal anda dengan kawan dia berdua. Lebih kurang pukul 11 malam macam tu, tengah diorang berdua belepak dekat katil masing-masing, tiba-tiba anda tertoleh ke arah tengah-tengah bilik dia. Dia nampak sesuatu yang susah sangat nak dijelaskan. Dia kata, tiba-tiba eh, ada satu benda hitam keluar daripada lantai. Dan benda tu terus bergerak sampai ke bumbung Benda tu hitam Waktu tu anda termenung, terpegun Tak tahu nak kata kain bukan kain Nak kata asap bukan asap Tapi benda tu bentuknya padu macam pepejal Tapi keluar daripada lantai dan terus ke bumbung dan bila hilang, benda tu berlaku lebih kurang 5 minit ke 10 minit Sangat perlahan Dan sewaktu benda tu hilang ke bumbung dia, dia tergamam Selepas hilang, barulah dia perasan Kawan dia pun tercengang tengok situasi itu Jadi lepas tu dia tanya dengan kawan dia Kau nampak ke apa yang aku nampak? Lepas tu kawan dia kata, haa aku nampak Lepas tu dia tanya dengan kawan dia, kau nampak apa? Kau perasan tak tadi ada benda hitam keluar daripada lantai tu pergi ke bumbung? Dia kata, haa aku pun nampak benda yang sama. Jadi nak buat macam mana ni? Jom kita tak boleh lepak dekat dalam bilik ni, kita pergi bilik depan. Dia orang pun berdua pergi ke bilik depan Nak jadi cerita bilik depan waktu tu belum tidur Jadi lega lah Sampai dekat bilik depan tu Kawan-kawan bilik depan pun tanyalah Kenapa kau terkocok-kocok masuk bilik kita orang Tak ada apa-apa Kita orang nak tidur dekat bilik ni Jadi malam tu dia tidur main game ke apa Berbual dekat bilik tu Tak jadi masalah Tapi benda tu bukan tamat kat situ Rupanya pada malam yang sama Berlaku sesuatu juga dekat bilik sebelah Mungkin apa yang terjadi adalah kesan daripada Darul Syifa letak air untuk memagar tu kan. Sebab itu bilik sebelah pun jadi peristiwa yang pelik. Besok paginya, lepas kes dia tidur dekat bilik kawan dia, andak dengan kawan dia tu yang nampak benda hitam tu kan dekat bilik dia orang. Jadi dia tidur bilik kawan. Lepas tu esoknya kecoh. Salah seorang budak bilik sebelah tiba-tiba demam panas dihantar ke hospital sampai kena dapat injection dan dia terpaksa direhatkan. Tapi yang jadi peliknya lagi bila kawan dia ni demam, dia tak nak tinggal seorang-seorang. Jadi terpaksalah budak-budak bilik dia bergele-gele jaga dia. Bila tanya kenapa dia tak nak bagi tahu. Dia kata tolonglah jaga dia dia tak nak tinggal dalam bilik ni seorang-seorang walaupun yang lain semua ada kelas tolonglah dia kata. Tapi disebabkan kawan tolonglah juga. Tak tahu kenapa dia demam, tak tahu kenapa tiba-tiba takut sebab selalunya budak ni yang yang demam ni dia memang orang yang paling lewat tidur dan selalunya dia akan melepak dekat balkoni asrama, dia pergi telefon mak dia sampai tiga. 4 pagi Tapi tak kenapa Waktu tu malam tu dia kata Dia masuk bilik awal Lepas tu besoknya dia demam Tak tahu apa puncanya Jadi kawan-kawan pun jagalah macam biasa Lepas habis dia baik demam Barulah dia buka cerita Apa sebenarnya yang berlaku Dia kata se, se, uh, Paginya Darul Syifa buat rejes-rejes kan kata, Malamnya dia kata Waktu dia tengah calling-calling makwa dia Tiba-tiba dia nampak bulan betul-betul cerah. Padahal waktu tu dia kata, kalau bulan cerah adalah menunjukkan pertengahan bulan. Maksudnya, bulan dalam keadaan cerah bila kita berada di tengah-tengah bulan. 15 hari bulan, 16 hari bulan, 14 hari bulan. Tapi pada waktu tu, hujung bulan. Macam mana bulat bulan boleh cerah secerah-cerah ni? Waktu tu dia tengah telefon makwa dia yang si budak demam ni tadi. Jadi dia pun rasa tak sedap hati. Waktu tu lebih kurang ke 11 malam dia cakap dengan mak ua dia, kita tamatkan perbualan kat sini dia dah rasa tak sedap hati. Dia pun letak telefon masuk dalam bilik asrama. Kawan-kawan dia pada waktu tu semuanya tengah jaga. Ada main handset, main laptop berbual dan dia ni tak sedap hati dia pun teruslah baring tidur. Bila dia baring tidur, tengah-tengah dia tidur, entahlah Kawan-kawan dia tak perasan. Kawan-kawan dia nampak dia baring. Dia kata dia tak tidur pada waktu tu. Dia rasa satu badan dia panas. Tapi kawan-kawan dia nampak dia hanya berbaring diam aja kat katil. Dan tiba-tiba apa yang kawan-kawan dia nampak dia terbangun daripada tak katil berdiri dekat tepi katil dengan keadaannya menggigil satu badan dia betul-betul panas. Jadi itu yang kawan-kawan dia nampak sejak dia pergi tu kan kawan-kawan dia jaga dia. Jadi ni cerita baliklah ni. Dia kata dia bila masuk dekat dalam bilik, dia rasa badan dia panas. Dalam otaknya memikir kenapa bulan tu penuh? Kenapa bulan tu penuh? Waktu dia cuba nak tidur, dia nak tidur dia kata, dia ambil peluang nak tidur awal. Sementara kawan-kawan dia belum tidur, dia nak tidur dulu untuk mengelakkan dia seorang yang tertidur lewat macam macam kebiasaannya. Jadi dia pun kejam-kejam mata. Tengah-tengah dia kerja mata, dia buka mata. Tiba-tiba dekat hujung kaki dia, ada satu benda warna putih. Dia tak tahu nak jelaskan macam mana, tapi dia kata nak nampak macam gula-gula, hampir macam gula-gula, tapi macam bukan. Tapi dia kata dekat bahagian muka, warnanya hitam. Dia tak tahu apa benda, nampak macam terbakar. Dan bila dia nampak benda tu, dia menggigil dekat atas katil. Dia tak teringat nak baca apa-apa yang patut. Dia cuma kejam mata. Bila kejam mata, baru dia ingat Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan bila dia buka mata, dia ingat benda tu dah hilang. Tak, benda tu beralih dekat sebelah dia. Berdiri dekat sebelah dia. Dia kejam mata balik, baca Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bila benda tu, dia buka mata, benda tu hilang. Masa tu, dia berdiri dan waktu dia berdirilah kawan-kawan dia nampak yang dia tengah menggigil seluruh badan dia berpeluh mandi peluh dan waktu itulah kawan-kawan dia cuba tenangkan dia dia memang tak nak cerita pada waktu tu dia terlalu ketakutan walaupun yang dia nampak tu hanya sekejap jadi kisah budak ni yang nampak benda putih hujung kata ni memang jadi cerita satu asrama dah makin kuatlah anda punya pemikiran punya anggapan Tapak kulis diorang ni adalah tapak sesuatu. Sesuatu yang keras, yang susah nak dijelaskan. Dia tanya dengan orang-orang lain yang lebih senior tapi tak dapat jawapan. Dia kata selain daripada peristiwa tu, ada sekali tu. Waktu tu dia dah nak habis-habis belajar. Kecoh juga benda ni. Tengah-tengah semua orang sedap-sedap tidur pada malam tu, tiba-tiba ada gangguan bunyi cakaran di tingkap. Dia kata bukan blok dia je yang kena, hampir kesemua blok kena gangguan cakaran tingkap. Ditambah pula ada beberapa orang budak suaranya dipanggil. Waktu cakaran tu berlaku, dipanggil suaranya. Jadi cerita tu jadi kecoh sangat-sangat seesok paginya. Jadi, abang nak bagi nak pesan kalau siapa-siapa yang tahu tentang cerita-cerita yang abang sampaikan ni berlaku dekat satu kolej dekat Melaka, abang minta maaf tak boleh nak bagi tahu takut nanti tersalah cerita jadi fitnah pula. Jadi boleh komen-komen kat bawah, kita kongsi-kongsi cerita kalau ada cerita tambahan tentang tapak kolej tu sebenarnya tapak tu kat tapak apa. Abang pun selalu dengar cerita pelik dekat kolej tu sebab abang duduk Melaka kan. Abang selalu dengar daripada kawan-kawan yang duduk-duduk sekitar dengan kolej tu tapi tak tahu apakah rahsia nak kata kolej tu terletaknya dekat tengah hutan belukar tak memang kolej tu betul-betul dekat tepi jalan memang kita boleh nampak daripada jalan dan memang kawasan tu meriah tapi tak tahu rupanya kolej tu menyimpan rahsia yang rahsia tu menyebabkan kolej tu betul-betul misteri Terima kasih sangat-sangat sudi dengarkan cerita yang abang sampaikan hari ini. Walaupun satu cerita pengalaman dari seorang lelaki yang bernama Anda yang nama sebenarnya adalah Zul, ha, dia minta gunakan nama lain, tidak abang gunakan nama Anda. Tapi ceritanya cukup-cukup misteri. Dan sebagai seorang yang duduk Melaka, yang tahu tentang lokasi-lokasi banyak juga kan abang cerita tentang kat Melaka dan setiap kali abang dapat cerita seram di Melaka abang akan pergi ke lokasi tu abang akan berdiri dekat depan dia keluar dari kereta berdiri dekat depan berani, nak masuk tak berani takut nanti kan ada peristiwa lain pula kan jadi dia duduk dekat depan oh ni lah cerita tempat yang diceritakan macam ingat tak abang pernah cerita dekat peringgit lepas tu cerita dekat kolam tempat orang bunuh diri ha, semuanya dekat Melaka kan jadi abang pergi tempat tu siang eh bukan malam siang abang duduk abang tengok C saja untuk merasai cerita yang disampaikan. Jadi terima kasih sangat-sangat sudi dengarkan cerita yang abang sampaikan hari ini. Moga-moga menjadi iktibar dan hiburan. Hingga berjumpa lagi dalam dua hari akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.